Oke, boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Zaidah binti Abu Qadir dari Kuang. Kuang Rawang lah. Saya mengidap penyakit darah tinggi. Lepas tu kencing manis. Lepas tu ada ada buah pinggang lah sikit. Buah pinggang tahap tahap 5. 5. Jadi saya, masa mula tu macam mana keadaan Majid? Masa mula saya datang kat klinik ni sebelum, saya tak bersihat lah. Tak bersihat. Berdiri pun tak kuat. Ya. Lemah lah. Lepas tu dah rawatan ni dah sebulan ni saya rasa sihat lah sikit. Masa bacaan mula-mula ingat tak? Tak ingat. Okey, kreatinin. Masa cerita sikit. Saya cerita sikit lah apa bacaan Puan ni. Mula-mula dia datang 4 bulan 2 dahulu. Dia punya kreatinin masa tu 310, urea 15.4 dan juga GFR dia 13 saja. Ya, ini pada tahap 5, CKD tahap 5 lah. Jadi masalah dia ni ada darah tinggi, ada kencing manis, ada sakit jantung, lagi jantung dia bengkak. Jadi pada petang ni dia Puan nak berkongsi lah pengalaman macam mana daripada keadaan yang orang panggil pada masa tu. Memang doktor dah suruh buat dialisis kan. Doktor suruh buat dialisis. Jadi macam mana dia dia tak nak buat dialisis daripada Selangor, dia datang ke Kota Baru dan mendapat rawatan. Jadi mungkin kita boleh dengar lah daripada Puan keadaan dia dahulu sebelum tiba kat sini, sebelum datang ke Kota Baru. Mungkin boleh cerita sikit sebelum datang. Saya datang sini, badan saya lemah, tak ada selera makan langsung. Lepas tu nak pergi klinik, diorang nak buat dialisis lah. Saya tak nak, sebab nanti kalau dah dialisis tu 3 hari cuci darah. Saya tak nak, cakap dengan anak-anak saya tak nak. Tolonglah mak, carilah sesuatu. Lepas tu ada kawan lah bagi tahu, ustaz. Suami selalu pergi dengar ceramah. Habis ustaz tu cakap ada, dia kata cuba pergi try cari kat Kelantan, kata dia. Tu saya carilah. Cuti raya Cina, saya ajak anak saya datang cari. Jumpalah, alhamdulillah saya jumpa kat klinik ni. Lepas tu saya buat rawatan lah ni. Okey, apa jenis rawatan? Boleh cerita sikit macam mana rawatan? Makan mula-mula? Jenis rawatan dia, makan kena jagalah ikut yang perlu bagi. Macam mana makan, macam mana tu? Apa yang boleh makan, apa yang apa tak boleh makan? Apa yang boleh makan? Sayur-sayuran lah. Lepas tu santan, ikan, ayam, daging tak boleh makan lah. Lepas tu kena jagalah makanan, banyak makan sayur lah. Sayur. Lepas tu bali? Bali dengan beras perang. Beras perang. Itulah sarapan dia. Okeylah sikit sekarang ni, dah rasa sehat lah. Banyaklah berubah dah. Banyak perubahan. Banyak perubahan yang saya dapat dari segi fizikal. Lepas tu ni dah nak balik dah. Bekam macam mana bekam? Bekam 4 kali, 5 kali, esok sekali. Seminggu sekali buat bekam eh? Nanti dah balik seminggu sekali. So bekam pun buat juga eh? Ya, saya buat. Okey. Jadi mungkin saya boleh cerita lagi lah. Jadi selepas 4 minggu mendapat rawatan kat sini ni, alhamdulillah kreatinin sudah turun daripada 310 kepada 200, lebih kurang 100 lah. Turun urea daripada 15.4 tu kepada 11.9 dan juga GFR pun sudah meningkat daripada 13 kepada 20. Maknanya daripada tahap 5 tu dah naik kepada tahap 4. Alhamdulillah lah, satu perubahan yang memang bagus lah. Jadi semoga Puan dapat meneruskan lah. Utamanya dari segi penjagaan makanan ya. Mungkin boleh cerita sikit dari segi minuman pula macam mana? Minum, saya tak minum ke lagi. Minum apa? Air Bali kan? Minum air Bali je lah. Air Bali ya. Minuman lain tak ada.
Minum air pun semua tak ada kan? Tak ada. Ha. Tapi minum air kelapa itu boleh. Sekali-sekala lah. Sekali-sekali saya minum juga air kelapa lah. Okay. Lepas tu minuman saya Bali je lah. Bali tanpa gula. Itu je lah makanan saya. Okey. Jadi lepas sebulan boleh nampak kan perubahan yang begitu mendadak sekali ya. Jadi apa pesanan kepada orang lain? Pesanan saya kan, kalau boleh carilah ubat-ubatan ni, datanglah ke Kelantan ni. InsyaAllah tak payah nak buat dialisis lagi. Ramai, saya tahu ramai yang dekat sana tu tak nak dialisis. Tapi jangan tak jumpa lagi. Nanti saya balik ni saya nak bagi. Okay. Ada pro yang dekat aku. Yeah. Profesor Fauzi. Ustaz Fauzi. Ustaz Fauzi. Ha, dia dah dialisis. Anak dia tu tolong tanyakan. Dia kata boleh tak? Ustaz Fauzi ya. Ustaz Fauzi. Jadi itulah sedikitlah pengenalan ataupun perkongsian daripada Puan Saleha ni yang telah bertambah baiklah daripada tahap 5 tadi dah pergi kepada tahap 4 dan kita harap dalam masa sebulan lagi akan naik pada tahap 3 dan tambahan dan akhirnya insya-Allah dia akan pulih sepenuhnya ya. Jadi berkat dengan kesabaran dan juga berkat dengan disiplin juga untuk jadi sesi itu saja untuk petang ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, okay.